Alhamdulillah kita hari ni ada 5 orang. Yang ni yang nama yang dah tercatat tu Kak Halina, Cik Lima, Datin Khairiah, Kak Sum dengan Kak Ramlah. Itu ikut senarai lah. Tapi kalau kata Kak Halina okay on, bolehlah unmute terus. Senyum Kak Lina. Belum. Nampak mulut tu, pergerakan mulut tu belum sebab tadi saya mute ke semua orang. Ustazah baca dulu lah. Saya baca dah sekali lalu yang untuk rakaman hari tu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Yawma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda. Ustazah mute kan. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةَ إِلَّا مَنِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Boleh Kak Halina, dapat tak bayangan? Cuba eh. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ إِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةَ إِلَّا مَنِ
ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda. Jawab. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Laqad ji'tum shay'an idda. Laqad ji'tum shay'an idda. Laqad ji'tum shay'an idda. Takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu kul ardu wa tahirrul jibalu hadda. Itu nombor tiga. Wa tahirrul jibalu hadda. Oh, yang tu nombor tiga eh. Akak tulis sini nombor satu. Oh, ya. Yeah. Tadi yang idda tu nombor dua eh. Sekejap eh. Satu, dua, satu. Ya, yeah, betul. Betul. Ha? Dua, betul kak? Sekarang ni nombor oh. Tiga. Takadussamawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Wa takhirrul jibalu hadda. Kalau akak sambung bacaan tu kan daripada takadu sampai hadda tu dia memang tiga. Tapi kalau berhenti watan syaqqul ar tu baru tiga. Lepas tu bila ulang watan syaqqul ar tu baru satu sampai hadda tu. Nah, sekarang ni kita pilih kan mana kita nak berhenti ke atau kita nak sambung. Watanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Jangan tergantung. Ni sekarang ni nombor tiga kan? Sebab akak habiskan tadi. Watakhirrul jibalu hadda. Jadi kalau hadda itu tergantung. Jibalu hadda. Watakhirrul jibalu hadda. Watakhirrul jibalu hadda. Tu naik balik hadda tu. Hadda. Watakhirrul jibalu hadda. Yang ni? Satu. Satu lah balik kan? An da'au lirrahmani walada. Walada. An da'au lirrahmani walada. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. An yattakhidha walada. Walada. Tengah-tengah. An yattakhidha walada. Okay. Lepas ni tiga turun. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Okay, jawab. Laqad ahsahum wa'addahum 'adda. Sudah kan? Bawah sekali. Dua. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda.
Innalladzina amanu wa 'amilus shalihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Okay, satu balik. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. Ada satu tu atas lagi. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. متقين. تجم سكت. متقين. Boleh. Dua. لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ تَقِينَ وَتُنْذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ. Yang boleh dah sampai kat situ. Lepas tu habiskan tiga jugalah. هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم. كسر سادة. صدق الله العظيم. Okay, Cik Lima. Cik Lima kena unmute. Cik Lima kena unmute. Tak dengar suara tu. Ha, tekan yang ada gambar mikrofon tu. Yang ada palang merah tu. Ha, tekan dia supaya dia tak. Ha, boleh? Mana dia? Saya ask to unmute. Okay, cuba. Ada tak tanda kat situ yes tu? Tekan je yes tu. Saya dah ask to unmute dah. Okay. Macam mana Ustazah, okay. Saya tak. Lagu pun dah hilang dah. Macam mana ya? Boleh tu? Betul lah tu. Dah lama tak dengar lagu ni. Bismillahirrahmanirrahim. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. إلى الرحمن وفدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Betul, terus. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. جهنم وردا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. جهنم وردا. Tengah-tengah. جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ. Samawatu, jangan buat gitu, nanti dia jadi jiharkah. Oh. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ. Kalau tak sampai berhenti kat situ. Tiga. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ
qul ardu wa takhirul jibalu hatta. Cik Limah, kat situ ya. Nombor tiga. Kat situ nombor tiga, jangan kejar. Kalau Cik Limah tak sampai, nanti tak selesa. Berhenti. Jadi berhenti je watan syakul ar dan pastikan, berhenti kat situ tu pastikan tiga. Tagadus samawatu yatafattarna minhu watan syakul ar. Dia turun. Tagadus samawatu. Lagi silap lagi. Takadus samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ard. Minhu wa tanshaqqul ard. Turun. Takadus samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ard. Wa tanshaqqul ard. Wa tanshaqqul ard. Okey, satu balik. Macam ni ya, lagu dia. Wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda. Wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda. Jangan huruf ha. Wa takhirul jibalu hadda. Hadda. Qul ardu wa takhirul jibalu hadda. An da'u lirrahmani walada. Wa ma yanbaghi lil... Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidh walada. In kullu man fis samawati wal ard. Man fis samawati wal ard illa atil rahmani abda. Laqad ahsahum wa'addahum abda. I'adda. Laqad ahsahum wa'addahum adda. Laqad ahsahum wa'addahum adda. Wa kulluhum. Tak payah jawab dah. Tadi dah jawab. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمْ جَنَّاتٍ سَمْفَةً صَالِحَةً إِذَا. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihat sayaj'alu lahumur rahmanu hudda. Nak betulkan sebutan. Itu alif lam syamsiah tu. Saya ja'alu lahumur rahmanu wudda. Saya ja'alu lahumur rahmanu wudda. Okey, jawab. Fa in tinggi kau sasa tak tahulah. Jawab. Fa innama yassarnahu bilisan. Yassarna. Ra tu tebal. Yassar. وَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِ لِتُبَشِّرَ Salah. بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. وَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ. Dia macam gini. Sekejap Cik Limah, bila kita dalam nada jawab, dia jangan sepanjang jalan tu jangan jawab semua. Dia jadi tak manis. Dekat ya macam tu nampak ya. Nama yas
basarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqin fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqin. Gitu. Litubashshira bihil muttaqin taqin wa tunzir bihi qauman ludda wa kam ahlaqna salah wa kam ahlaqna qablahum. Dia jangan ahlak kena kaf tu, jangan bunyi ahlak kena. Wa kam ahlaqna ahlaqna wa kam ahlaqna qablahum min qurmin وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا. أَحَدٍ bukan أَحَدٍ. Tak sudah Ustazah macam ni? أَحَدٍ إِظْهَر. هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا. Tak cini, Ma ulang lagi sekali. Ambil nafas dulu. Terima kasih Ustazah. Betul Ustazah. Syukur Ustazah ajar. Saya dah lama tak ngajinya. Boleh tak ulang balik? هَلْ تُحِسُّ tu dalam keadaan mengambil nafas dulu. Okey. هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا ركزا صالح جمزا ركزا أحد شو بسبب كلمة أحد أحد من أحد أو تسمع من أحد من أحد من أحد من أحد أو تسمع لهم ركزا. Salah. Betul betul. Tak sedap. Rasa nak lari ya tu. Cik Limah ni buat lawak. Baik dalam kelas, baik dalam online, sama je dia buat lawak. Buat lawak Zaza. Okey Cik Limah, terima kasih banyak. Terima kasih Zaza banyak-banyak. Kena apa, kena mute balik ni. Tak pandai saya mute kan. Okey, boleh datang ke dia? Dah bersedia dah? Tak boleh. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda. Yawma nahshuru al-muttaqina تقين إلى الرحمن وفدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا إلى الرحمن وفدا إلى الرحمن وفدا boleh. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا جهنم وردا جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن. Okay, ulang. Illa illa il. Nanti kejap saya nak cuba lah tu kan. Nak cuba habis. La yamlikuna syafa'ata illa manittakhaza inda rahmani ahda.
وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا شَيْئًا إِدًّا شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Ah, tu nombor satu. وَتَنشَقُّ قُلْ أَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا boleh أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا. Ah, tu nombor dua. أن دعوا للرحمن ولدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن إلا آتي الرحمن عبدا إلا آتي الرحمن عبدا إِلَّا آتِي الرَّحْمَنِ عَبْدًا لَقَدْ أَحْصَاهُمْ وَعَدَّهُمْ عَدًّا وَعَدَّهُمْ عَدًّا وَعَدَّهُمْ عَدًّا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ambil balik wa'amil Adam Adam wa'amilus ambil balik kat mana ustazah saya wa'amilus salihati wa'amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِ ini nombor berapa Ustazah ni? فَإِنَّمَا ni فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِ يَسَّرْنَا فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ مُتَّقِينَ Ah, itu satu. Okay, dua. لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنْذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. Kasih sedekah. Sama-sama. Sibuk dengan cucu sekali ni. Oh, ada cucu kat rumah. Tak berani pergi sekolah, Zaza. Ada macam-macam. Yalah, betul. Okey, Kak Nora, kita punya bacaan hari ni penghujung dah Surah Maryam. Penghujung Surah Maryam daripada ayat 85 sampai habis. Surah Maryam dari ayat 85 sampai habis. 85 hingga 98. Surat 311 dan 312. Okey, next Kak Sum. Boleh unmute. Kak Sum unmute eh. Jumpa tak? Tak pun saya ask to unmute sekejap. Ada tak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نحشر المتقين إلى الرحمن ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض kalau berhenti kat situ dia jadi tiga lah. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. Ini satu, ini jawab ke satu, satu je? Satu. Satu tak tinggi lah. An da'au lirrahmani walada. An da'au lirrahmani walada. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. جواب. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم
بعثه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل صالحا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. Terima kasih Kak Som. Sama. Kejap jadi, kejap tak jadi. Dia sebab Jarka dengan Sita ni memang sebelah-sebelah. Ada dua beradik. Dekat-dekat. Okay, Kak Ramlah sambung. Kak Ramlah kena unmute dulu. Okay dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من لا يملكون الشفاعة إلا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض. Berhenti kat situ. Tak nak habiskan. Sampai kan? Selalunya Kak Ramlah sampai. تكادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا.
أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم dia jangan jadi ha. Kalau kata Allah tu min ahadin, dia jadi ha. Hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rizza. Okay, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Terima kasih Kak Ramlah. Kak Nora dekat mana? Dekat kedai ke tu? Kat luar? Kak Nora kena unmute, tak dengar. Kena unmute Kak Nora. Pandai tak? Assalamualaikum Ustazah. Saya topang orang tak sempat balik lagi. Jadi saya kena pakai dekat handphone ke sekarang. Boleh ke nak baca tu? Ke? Boleh lah. Pinjam handphone kawan pakai. Dekat depan apa tu, dekat upstairs, dekat Subang. Dekat, yeah, ke? Ya Allah. Selesa tak tu? Selesa tak? Baca. Boleh dah. Ada earphone semua ni? Ada earphone? Boleh lah. Okay. Saya punya turn ke? Giliran Kak. Turn Kak. Dah? Okay ni. Turn Kak. Cuma mata tak nampak sikit lah pakai handphone ni. بسم الله الرحمن الرحيم يوم يحشر المتقين يوم نحشر المتقين يوم نحشر
syurumut taqina ila rahmani wahda wa nasuhul mujrimina ila wa nasuhul mujrimi jangan muj mujrimina ila jahannama wirda wa nasuhul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'inda rahmani 'ahda. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد ولدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا kejap Ustazah dia lari handphone ni. Waqalu kan? Yok. Minta maaf Ustazah. Tekan dia lagi-lagi ni. Ayat 91. Ayat 91. Tekan dia lagi. Da'awu lirrahman. Ada. Da'awu. أن دعم للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُّدًّا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ فَأَحْسَنُوا مِنْهُمْ أَحَدًا. Boleh terus awal. هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ ذِكْرًا Terima kasih Azhar. Minta maaf kalau okey. Tak apa, okey je. Tahniah, tahniah. Gembira sangat. Kita nak mengandung lagi dah tak boleh.
Alhamdulillah, rezeki ya. Terima kasih. Saya ambil balik ya. Okey, akak ambil balik. Saya mute kan betul. Okey, saya dah mute. Okey, sekarang kita dah habis. Kita dah habis surah Maryam. Jadi alright. Tadi Datin Khairiyah ada sebut juga kalau kata nak tukar kan? Nak tukar Tarannum. Semua okey ke? Tarannum Sikah kita dah habis Maryam. Kita tukau-tukau. Tukar surah, kita tukar Tarannum. Nak buat Tarannum apa ni? Kak Som, ha ni. Ni otai-otai semua ni. Kak apa? Kak Ramlah. Kita dah habis kalau ikut kanek 7-7 kan? Dah, dah. Hijaz. Ramlah. Kalau dah habis semua, Muratal nak try menjawab satu. Oh, boleh juga. Kau satu. Aduh. Dia kalau jawab. Kalau menjawab ni kena ada kelas lain khas untuk menjawab. Takut ada yang tak mampu. Ram. Okey. Ha, kan. Nanti Syahid tinggal kat Nora seorang ni kalau menjawab. I dah masuk dua kelas menjawab. Dua-dua semua. Syahid. Semua innalillah. Okey. Nak kita nak tukar surah Toha dengan Tarannum apa tadi, Hijaz? Tak tahu lah. Katin setuju, Hijaz? Boleh. Okay. Hijaz dia tak macam Sobah. Sobah dia macam ni. Hijaz dia macam sikit-sikit. Okay, saya baca daripada ayat 1 hingga 12 dulu. Nora, mute. Ya. Yeah. Okay. Mute. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك
Innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Okey, itu contoh taranum Hijaz. Ini kalau nak menyambung pada surah Maryam tadilah, surah Taha. Tapi kalau nak buat dulu untuk surah pendek kat belakang, pun terpulang. Nak buat dulu yang belakang tu kan, bagi mahir dulu dengan taranum tu, lepas tu baru pindah balik dekat sambungan surah ayat-ayat panjang. Itu terpulang. Bergantunglah pada semua. Ustazah, yang ni dah Hijaz ni tak ada, ada satu, dua, tiga tak ada. Satu, dua, tiga lah tu. Ha? Lupa nak mabuk. Tak ada pun. Sama ada. Eh, mana sama? Tak sama. Okay, saya cuba surah Al-Fatihah. Alina dengar eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tengok harakat satu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tinggikan ujung tu. Yang kedua, Ar-Rahmanir-Rahim. Mana sama? Alamin. Ar-Rahim. Sama tak? Tak sama. Maliki Yawmiddin. Itu makin turun. Tiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu satu balik. Lepas tu dua. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu dua. Siratal ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada tak susunan 1 2 3? Katalah saya guna kalimah yang sama. Al-alamin. Satu. Yang kedua, al-alamin. Yang ketiga, al-alamin. Dapat beza tak? Ha, okey. Cuma tadi yang tak nampak sebab saya tak sebut. Satu mana, dua mana, tiga mana kan? Okey. Boleh? Yuk. Cuba kita buat sekali lalu seorang-seorang baca surah Al-Fatihah nak dengar. Gelak pula dia. Memang kelau lah salah. Eh dok. Hijaz ni dengar. Sebab Hijaz ni selalu kita dengar imam-imam baca. Cuba siapa nak baca surah Al-Fatihah. Ni biasa ingat lagi ni. Cuba Kak Som. Ingat lagi tak Kak Som? Kak Som, janganlah baca seorang-seorang. Unmute dah dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tak? Boleh. الحمد لله رب العالمين okay. الرحمن الرحيم okay. مالك يوم الدين okay. Satu balik. Tinggi lah kan? Jawab. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Okay. Boleh lah sikit. Dah lama tak buat. Okay lah tu, cantik. Masih ingat lagi. Okay lah tu. Pasal apa? Benda yang kita suka tau. Kak Sam suka lah taranum. Hijaz, Jihaka, Ramla pun suka Hijaz tu. Tu mana Ramla? Ya ke? Cuba Kak Ramla. Ram. Kita tolong kawan-kawan. Kak Ramla, unmute dulu. Unmute.
Nora tengah nak makan ke lagi. Nora lah. Sian kat Nora. Macam tadi Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Tengah-tengah. Ar-Rahmanir-Rahim. Okay. Maliki yaumiddin. Okay. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Boleh. Ihdina siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم مستقيم مستقيم ada kalau mustaqim itu satu mustaqim itu satu ni mustaqim mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dia kan sudah betul dah, cumanya dekat waladdo tu sepanjang-panjang mat mat apa nama mat lazim tu kan, dia jangan tegak aje suara tu waladdallin, dia jadi kerasa nanti siratal ladzina sorry ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dari atas sudah turun perlahan-lahan dekat mana kat mat lazim tu. Tak nampak keras lah kan. Walad-dallin. Maknanya do tu dia bergerak. Bukan satu suara, bukan satu bangkot. Dia tegak kan. Gitu. Okay. Alhamdulillah. Amin. Terima kasih Kak Ramlah. Itu baru Fatihah. Sekejap lagi kita tengok surah lain eh. Okay. Cuba Datin Kairia boleh. Tarannum Hijaz belum pernah lagi kan. Tak pernah. Okey, kita try dulu. Fatihah. Cuba Datin Kairia. Datin Kairia kena unmute dulu. Ustazah baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dia naik tu betul, cuma dia jangan, dia kena turun sikit ke bawah untuk Hijaz ni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin. Okey. Ar-Rahmanir-Rahim. Rahim. Rahim. Datin ada suara tu rugi tak buat. Maliki yaumiddin. Okey, jawab. Iya. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ujung tu lembut kan? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Boleh. Ihdina as-siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim. Lembutkan. Ihdinas siratal mustaqim. Ah, tu dia. Boleh? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alaihim. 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 Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Boleh. Gerak-geraklah juga hijaz tu cuma dekat harakat satu dan harakat dua tu, tadi tu kan. Sebab hijaz ni di dalam nada dia tegas, dia ada lembut. Alamin. Kalau kita baca Alamin. Sangat kan? Ar-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Sebab datang dan Maliki yaumin. Suara tu. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih datin. Terima kasih. Okay, Kak Nora. Kak Nora nak baca kan? Ustazah, saya minta maaf, saya nak keluar dulu ya. Oh, iya ke? Okey. Alright. Terima kasih Kak Ramla. Saya keluar dulu ya. Okey. Baik. Terima kasih banyak Kak Ramla. Terima kasih Ustazah. Sama. Jumpa lagi insyaAllah. InsyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Dekat nun tu dia jangan صراط الذين أنا, jangan أنا, صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tu dia. Tak ingat lupa. Sebab Kak Nora dah pernah belajar juga kan? Okay. Terima kasih Kak. Okay. Kita bagi dekat Kak Lina. Ustazah. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Itu tak masuk Hijaz, masuk Bayati. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan turun lagi, hujung tu dah cantik tadi. Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Rahim tu bawah sikit, jangan Rahim tu tinggi. Ar-Rahmanir-Rahim. Lembutkan.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين boleh dua Ihdinas siratal mustaqim Ihdinas siratal mustaqim Ihdinas siratal mustaqim Boleh Siratal ladzina an'amta 'alaihim صراط الذين أنعمت عليهم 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 dia jangan عليهم dia jangan tolak ke atas عليهم oh صراط الذين أنعمت عليهم masuk lagu lain tu صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Nanti saya rekodkan lagi satulah surah pendek untuk tarannum hijahnya. Okey, terima kasih Kak Lina. Terima kasih Ustaz. Okey, Cik Lima. Cuba dulu untuk surah Fatihah nak dengar. Unmute dulu. Ha, tekan dulu unmute yang mikrofon yang tadi Cik Lima buat tu. Landai tak? Ha, saya dah ask to unmute. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Bismillah dulu. Alhamdulillah. Eh, sekejap. Cik Lima. Ulang balik. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, satu. Alhamdulillahirrabbilalamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ah, cuba غير المغضوب عليهم sampai ولا الضالين tu habiskan, jangan berhenti. Okay. غير ambil nafas dulu. Bukan. صراط الذين أنعمت عليهم tadi dah berhenti. Lepas tu Cik Lima buat غير المغضوب عليهم ولا الضالين tu habiskan. Teruskan. Berhenti. غير المغضوب عليهم ولا Dallin. Amin. Alhamdulillah. Hui, dahsyat je Lima baca. One shot je. Agaknya ialah sebab saya cakap kadang-kadang kita ni ada saya tengok. Kadang-kadang kadang-kadang kita punya. Okey, boleh dah. Sekejap saya cakap je eh. Kadang kita try. Alhamdulillah. Okay, kita ni kadang-kadang kan dalam tujuh taranum tu ada yang taranum yang kita tak berapa nak mahir sebab kita kurang minat. Macam Kak Sum cakap tadi kan. Macam Kak Sum cakap tadi, Kak Sum ada setengah lagu yang bila dengar tu macam senang nak buat. Jadi kita boleh menguasai dengan baik. Tapi ada setengah taranum ni kita sebenarnya tak berapa nak menjiwai. Jadi dia tak dapat nak menguasai dengan baik. Tapi macam mana pun kita usahalah mana yang mampu kan. Okay. Alright, ada lagi lebih kurang 5 minit ni saya cuba rekodkan satu surah pendek. Nanti saya bacakan surah pendek sebab saya hari ni pakai handphone. Saya punya ni tab tak berapa okey hari ni. Tak sihat.
surah apa yang kita tak baca lagi belakang? Okey, cuba tengok surah Al-Fajr. Al-Fajr, muka surat 593. Boleh tak tu surah Al-Fajr? Ke surah Al-Balad ke 594, mana satu? Kita ambil yang pendek dululah ya. Surah Al-Balad ni kurang sikit. Kita saya rekodkan surah Al-Balad nanti saya hantar. Tak pun ni nanti kita akan dapat rakaman ni kan. Jadi terus je lah nanti tengok dekat YouTube. Selalunya Kak Rozi akan hantar link kan yang dah direkod. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malal lubada. Cik Limah cari muka surat ke? Muka surat 594. Ada. Okay, saya terus . Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu aynain. Walisanan wa shafatain. Wahadainahu najdain. فَلَقَتَحَمَ الْعَقَبَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةِ فَكُّ رَقَبَةِ أَوْ إِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَسْغَبَةِ يَتِيمًا ذَا مَقْرَبَةِ أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم الحمد لله. Okay. Boleh unmute semua. So nanti saya hantar rakaman surah Al-Balad. Ingatkan saya dalam grup Tarannum Muratal tu kadang saya terlupa. Innallahi minasyaitonir rajim. ربنا آمنا أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih banyak Ustazah. Ya, terima kasih banyak. Jaga diri baik-baik. Terima kasih banyak Ustazah. Terima kasih Ustazah, minta maaf tak dapat tempat yang sempurna. Buat semangat tu. Mana-mana jali ha. Kat mana pun tak ada halangan.
sayang nak tinggal.